Minyak bang. Isi minyak eh. Petrol biasa kan? Petrol biasa. Petrol 95, 97 semua boleh pakai lah kan? Boleh. Jangan masuk diesel eh? Ah, yelah. Masuk diesel habis lah. Api memang lawa lah. Ini. Hui hai. Oh, ni minyak tuti? Ni minyak tuti. Oh, kena campur lah ya? Kena campur. Kalau tak campur, enjin boleh jam eh? Ya. Okey. Oh, campur situ ya? Eh? Okey. Tapi tak boleh terlebih lah kan? Jangan lebih. Kalau lebih, susah nak start. Lembab lah dia nanti. Memang cantik betul ni.